Hello, Assalamualaikum semua. Kali ni Wawa nak bawa korang meninjau bilik di Mardia Hotel and Suites yang terletak di Section 14 Shah Alam. Tapi sebelum tu, jom kita singgah beli cendol dulu ya. Mardia Hotel and Suites didaftarkan di bawah syarikat Mardia Hotel Sendirian Berhad. Hotel ni dulunya adalah Grand Blue Wave Shah Alam dan baru saja mula beroperasi pada awal tahun ini, tahun 2021. Mereka masih berada dalam fasa refurbishment setelah pengambil alihan dari Grand Blue Wave. Dengan jumlah 341 bilik, Mardia Hotel and Suite mengenengahkan konsep Syariah Compliant International Hotel. So, jom kita lihat bilik dia, okey? Tengok ni, bawa beg. Orang semua bawa beg elok. Korang tengok orang lain semua bawa beg elok je. My mum dia bawa beg tu je. Lantak kan? Mardia Hotel and Suite pun ada fasiliti seperti kolam renang, jacuzzi, children playroom dan sebagainya. Tapi semasa Wawa stay sini, semua fasiliti ni masih belum dibuka kepada guests. Maklumlah, masih MCO kan? Dan kerja menaik taraf masih sedang giat dijalankan oleh pihak hotel. Wawa percaya ramai antara kita yang looking forward untuk bilik yang ada bathtub. Betul tak? Jangan tipu, okey? Menurut staff hotel, semua bilik ada bathtub tau.
Makanya tak perlu susah payah untuk request bilik yang ada bathtub. Tapi kalau okey, kalau tak ada, korang jangan salahkan Wawa. Staff dia yang bagi tahu info tu. Korang tanya staff dia, alright? Hotel ni terletak di tengah-tengah Bandar Shah Alam. Restoran, mall pun ada banyak dekat sekeliling kawasan ni. Aktiviti outdoor pun ada tau dekat kawasan ni. Antaranya adalah bersiasia naik skuter beam kalau korang pernah dengar. Skuter beam pun boleh naik dekat kawasan ni di sekitar dataran dan Bandar Shah Alam. Zipline pun ada, kayak pun ada di Tasik Shah Alam. Ha, confirm tak bosan kalau stay dekat hotel ni. Tengoklah ni, lampu-lampu cantik ni pun menuju ke Mardia. Bolehlah naik beam sambil menikmati suasana Hari Raya. Okey, itu sahaja perkongsian Wawa untuk kali ni. Till next check-in, okay? Love ya!